Ada live Facebook. Ya. Ada. Ya. Boleh ni dia punya apa? Punya link dia. Boleh, boleh. Boleh ke? Ya. Boleh, dia boleh share. Mak tengok iklan kan tak pernah tahu lah Kubu tak tahu apa. Tak tahu lagi. Saya ingat dah tahu lah Kubu ni apa. Belum tahu. Dia short form kuliah buku Ni hari ni saya nak bentangkan buat buku. Okay, baik. Assalamualaikum dan selamat malam. Okay. Malam. Terima kasih kepada saudara Kelvin Ose. Okay. Kali ni kita bersiaran di Johor Bahru. Okay, semalam di Batu Pahat. Ini Johor Bahru. Kita Kubu tour kita. Atau kita namakan sebagai Tan Malaka Tour. Kita buat selama 6 hari pada semalam dan sampai 30 hari bulan. Okey, kepada yang belum tahu tentang Kubu telah diasaskan pada 2014 di Kuala Lumpur. And then kita mula Facebook live pada 2016. Ada banyak video di situ Ada banyak video di situ. Tidak ada apa-apa yang rahsia. Boleh tengok di situ. Boleh download juga. Okey, Naim Kalantani dikirim salam Kelvin. Dia salam balik. Okey. Dikirim salam balik kepada Naim. Jadi tour ke negeri-negeri ni kita selalu buat lah. Sebelum ni kita ada pergi Terengganu, kita ada pergi ke Kelantan. Banyak lagi lah kita nak pergi negeri Dan kebetulan kita buat live Facebook ni sebab sekarang Facebook dah boleh buat live kan. Ya, sebelum ni kita record pakai video cam. Jadi nak kena masuk kat YouTube ambil masa. Jadi kalau macam ni dia terus automatik. Dia automatik. Jadi begitulah Kubu. Jadi kita banyak bincangkan tentang tajuk teologi, falsafah, sains sosial, sains politik, macam-macam lagi jenis ilmu dibincangkan. Okey. Siapa saja nak bentang pun dialu-alukan. Kita tidak ada masalah. Kita pernah ada bincangan daripada orang Ahmadiyah, orang Hindu pun ada. Apa lagi orang Syiah belum. Syiah belum. Jadi Sunni banyak, tapi tak adalah Sunni sangat pun tak jugalah. Kita banyak bincang lah macam-macam tajuk Sebab orang Malaysia ni dia tak banyak berbincang. Bahkan dah wujud kerajaan baru pun tak juga. Banyak bincang. Banyak more to politik saja. Benda-benda yang pemikiran semua ni jarang bincang. Jadi kami di Kubu ini mengambil inisiatif. Kita mulakan selalunya dengan perbincangan buku lah. Kita apa-apa buku kita baca, kita bincang. Dan selain pada buku, kita juga bincang tentang idea lah. Sebab saya bagi pengenalan dulu sebab belum ramai yang kenal pertama kali kan. Jadi saya bagi dulu. Sebab sekarang ni kalau orang beli buku pun dia beli saja. Tak ada beli untuk kupas. Jadi pengetahuan tu tersorok. Jadi Kubu ini membudayakan. Waktu nama kita Kubu, kuliah buku. Kita boleh tengok dekat YouTube, Facebook boleh tengok. Ada tengok. Ni. Kuliah buku. Cuba tengok. Cuba tengok jap. Cuba tengok dia live tak. Dia rapat lah. Dia rapat? Tak rapat. Kuliah buku. Tag dekat Facebook Kuliah buku. Cuba tengok, dapat tak? Kelas sunnah amalan tu Kuliah buku saja. Kau sunnah amalan tu. Kami ni tak cukup sunnah ni kami ni. Okey.
Okey. Dapat? Dapat? Dapat tak live? Kita tengah live ni. Bersiaran. Okey, jadi banyak tajuk kita bincang. Ini tajuk ke berapa saya tak pastilah. Mungkin dah 100 kot. Tapi kita ada juga kat YouTube Kubu Channel. Kubu Channel tu lebih pada audio lah. Ada? Dekat ada. Jadi itu dia. Ini bagi pengenalan ringkas dulu kepada penonton yang hadir. Okey. Ada. Okey. Tengok Jadi itu dia. Jadi saya ingat yang itu untuk mukadimah kita. Okey. Untuk mukadimah kita. Jadi tajuk kita pada malam ini adalah saudara Calvin O'Shea akan bentangkan dialog antara agama. Okey, boleh tunjuk sikit buku dia? Ini buku dia. Human Fraternity. Nampak pada penonton? Jadi okey. Kita bagi peluang kepada saudara Calvin untuk membentangkan. Saya serahkan kepada beliau. Okey, salam sejahtera kepada kawan-kawan yang menonton siaran kubu kita. Dan untuk topik besar kita membincangkan tentang dialog antara agama. Dan saya ingin fokuskan pada salah satu dokumen yang baru dikeluarkan pada tahun ni. Sewaktu Pope Francis datang ke Abu Dhabi, dia berjumpa dengan Imam Besar Al-Azhar iaitu Syed Ahmad Taib, dan mereka telah menandatangani salah satu dokumen yang saya anggap sebagai dokumen yang bersejarah dan juga kontroversi. Kontroversi dalam dunia Katolik, kontroversi juga dalam dunia Islam. Dan bagi saya dokumen ini tidak panjang. Jadi saya boleh bacakan kandungan buku ni dengan satu orang kata dalam tempoh kurang daripada 15 minit saya boleh habiskan buku ni. Dan lepas tu kita akan bincangkan tentang idea-idea yang ada kat dalam buku ni lah. Dan tajuk dokumen ni adalah A Document on Human Fraternity for the World Peace and Living Together. Jadi human saya akan bacakan dokumen ini dan kita akan berbincang tentang idea yang terdapat dalam dokumen ni. Dan dalam buku ni kita ada empat bahasa ya. Ada 5 bahasa. Dalam bahasa Malaysia, bahasa Inggeris, bahasa Mandarin, bahasa Tamil dengan bahasa Arab. Dan saya akan membacakan dalam bahasa Malaysia. Okey, dokumen tentang persaudaraan manusia bagi keamanan dunia dan hidup bersama. Kata pengantar. Iman menuntun orang beriman untuk melihat dalam orang lain sebagai seorang saudara lelaki atau saudara perempuan yang harus disokong dan dicintai. Melalui iman kepada Allah yang telah mencipta alam semesta, segala makhluk dan semua manusia, setara kerana belas kasihannya, orang-orang beriman dipanggil untuk mengungkapkan persaudaraan insani ini dengan melestarikan ciptaan dan seluruh alam semesta dan menyokong semua orang, terutama mereka yang miskin dan mereka yang paling memerlukan. Nilai transendental ini telah menjadi titik tolak untuk beberapa pertemuan yang ditandai dengan suasana persahabatan dan persaudaraan, di mana kami berbahagi sukacita, kesedihan dan masalah-masalah dunia kita saat ini. Kami telah melakukannya dengan memikirkan kemajuan ilmiah dan teknik pencapaian perubatan, era digital, media massa dan komunikasi. Kami juga berefleksi tentang tingkat kemiskinan, konflik dan penderitaan begitu ramai saudara-saudari dari pelbagai belahan dunia sebagai akibat dari persaingan senjata, ketidakadilan sosial, korupsi, ketidakadilan
kemerosotan moral, terorisme, diskriminasi, ekstremisme dan banyak penyebab lainnya. Daripada perbincangan-perbincangan terbuka dan dalam semangat persaudaraan dan dari pertemuan yang mengungkapkan harapan besar akan masa hadapan yang cerah bagi semua manusia, gagasan dokumen tentang persaudaraan insani ini lahir. Inilah sebuah teks yang telah dipertimbangkan dengan tulus dan serius sehingga menjadi pernyataan bersama tentang aspirasi-aspirasi yang indah dan mendalam. Ini adalah dokumen yang mengundang semua orang yang memiliki iman kepada Allah dan kepercayaan terhadap persaudaraan insani untuk bersatu dan bekerjasama sehingga dapat menjadi panduan bagi generasi mendatang untuk memajukan budaya saling menghormati dalam kesedaran akan rahmat ilahi agung yang menjadikan semua manusia sebagai saudara dan saudari. Okey, saya lanjutkan dengan teks dokumen. Okey, dokumen. Di dalam nama Allah yang telah menciptakan semua manusia setara dalam hak, kewajipan dan martabat dan yang memanggil mereka untuk hidup bersama sebagai saudara, untuk memenuhi bumi dan menyebarkan nilai-nilai kebaikan, cinta dan kedamaian. Atas nama hidup insani yang tak bersalah yang dilarang oleh Allah untuk dibunuh, seraya menegaskan bahawa siapa pun yang membunuh seseorang adalah seperti membunuh seluruh umat manusia, dan sesiapa pun yang menyelamatkan seseorang adalah seperti yang menyelamatkan seluruh umat manusia. Atas nama orang miskin, orang daif, orang yang terpinggir dan mereka yang paling memerlukan, yang Allah perintahkan agar kita bantu sebagai kewajipan yang dituntut dari semua orang, terutama dari mereka yang kaya dan berada. Atas nama anak yatim, para janda, pelarian dan mereka yang diasingkan dari rumah dan negara mereka. Atas nama semua korban perang, penganiayaan dan ketidakadilan. Atas nama mereka yang lemah, mereka yang hidup dalam ketakutan, para tawanan perang dan mereka yang disiksa di bahagian dunia mana pun tanpa membezakan. Atas nama orang-orang yang kehilangan keamanan, kedamaian dan kemungkinan untuk hidup bersama kerana menjadi korban kehancuran, bencana dan perang. Atas nama persaudaraan insani yang merangkul semua manusia, menyatukan mereka dan menjadikan mereka setara. Atas nama persaudaraan ini yang terkoyak akibat politik ekstremisme dan perpecahan oleh sistem-sistem yang mencari keuntungan tak terkendali atau oleh kecenderungan ideologi penuh kebencian yang memanipulasi perilaku dan masa hadapan lelaki maupun perempuan. Atas nama kebebasan yang telah Allah berikan kepada semua manusia seraya menciptakan mereka bebas dan mengistimewakan mereka dengan anugerah itu. Atas nama keadilan dan belas kasihan, dasar kemakmuran dan batu penjuru iman. Atas nama semua orang yang berkehendak baik dan hadir di setiap bahagian dunia. Dalam nama Allah dan segala sesuatu yang dinyatakan sejauh ini, Al-Azhar Al-Sharif dan kaum muslimin di timur dan barat bersama dengan gereja Katolik dan umat Katolik di timur dan barat menyatakan menerima budaya dialog sebagai jalan, saling bekerjasama sebagai peraturan tingkah laku, saling mengerti sebagai metod dan standard. Kami yang percaya kepada Allah dan pada perjumpaan terakhir dengannya dan pengadilannya berdasarkan tanggungjawab religius dan moral kami, dan melalui dokumen ini menyerukan kepada diri kami sendiri, kepada para pemimpin dunia serta para pembuat undang-undang antarabangsa dan ekonomi dunia agar bekerja keras untuk menyebarkan budaya toleransi dan hidup bersama dalam damai, agar mengadakan intervensi pada kesempatan paling awal untuk menghentikan pertumpahan darah orang yang tak bersalah dan mengakhiri perang, konflik, kerosakan dalam sekitar serta kemerosotan moral dan budaya yang dialami dunia saat ini. Kami menyeru kepada para intelektual, ahli falsafah, tokoh agama, seniman, pakar media dan semua lelaki dan perempuan berbudaya di setiap bahagian dunia untuk menemukan kembali nilai-nilai perdamaian, keadilan, kebaikan, keindahan, persaudaraan insani
dan hidup berdampingan untuk menegaskan pentingnya nilai-nilai ini sebagai jangkar keselamatan bagi semua dan untuk memajukan di mana-mana. Deklarasi ini yang bertolak dari pertimbangan mendalam atas realiti kita saat ini, seraya menghargai keberhasilan dan solidariti dengan penderitaan, bencana dan malapetakanya, mempunyai keyakinan kuat bahawa di antara penyebab paling utama dari krisis dunia moden adalah hati nurani manusia yang kehilangan kepekaan, menjauhkan diri daripada nilai-nilai agama dan individualisme yang dominan, disertai dengan falsafah materialistik yang mendewakan pribadi manusia serta memperkenalkan nilai-nilai duniawi dan material sebagai pengganti prinsip-prinsip paling tinggi dan transcendental. Sambil mengakui langkah-langkah positif yang diambil oleh peradaban moden di bidang sains, teknologi, kedoktoran, industri dan kesejahteraan, terutama di negara-negara maju, kami ingin menekankan bahawa terkait dengan kemajuan bersejarah itu, betapa hebat dan bernilai pun sekaligus ada suatu kemunduran moral yang mempengaruhi tindakan-tindakan antarabangsa maupun suatu perlemahan nilai-nilai dan tanggungjawab spiritual. Semua ini menyumbang kepada perasaan kecewa, keterasingan dan keputusan yang membuat ramai orang jatuh ke dalam pusaran ekstremisme yang ateistik, agnostik atau religious, atau dalam ekstremisme fanatik dan buta yang pada akhirnya mendorong bentuk-bentuk ketergantungan dan penghancuran diri secara individual ataupun kolektif. Sejarah menunjukkan bahawa ekstremisme agama, ekstremisme di peringkat kebangsaan dan juga intoleransi telah mengakibatkan apa yang disebut sebagai tanda-tanda Perang Dunia Ketiga, bermula sedikit demi sedikit yang berlaku baik di barat atau di timur. Di beberapa bahagian dunia dalam banyak situasi yang tragis telah muncul tanda-tanda amat tidak menyenangkan. Contoh dalam bentuk atau situasi di mana jumlah tempat mangsa, janda dan anak yatim tidak diketahui. Di samping itu, kami melihat wilayah-wilayah lain bersiap sedia menjadi teater konflik baru dengan tercetusnya ketegangan serta pengumpulan senjata dan amunisi. Dan semua ini dalam konteks global membayangkan ketidakpastian, kekecewaan, ketakutan akan masa hadapan dan dikendalikan oleh kepentingan ekonomi yang berfikiran sempit. Kami juga menegaskan bahawa krisis-krisis politik yang besar, situasi-situasi ketidakadilan dan ketidaksetaraan dalam pembahagian sumber daya alam yang hanya menguntungkan minoriti yang kaya sehingga merugikan majoriti penduduk bumi telah menghasilkan dan terus menghasilkan jumlah besar orang yang miskin, lemah dan meninggal. Hal ini menyebabkan krisis dan bencana yang telah menimpa pelbagai negara terlepas daripada sumber daya alam dan sumber daya orang muda yang dimiliki bangsa-bangsa itu. Dalam menghadapi krisis-krisis seperti ini yang mengakibatkan kematian jutaan anak-anak terbuang kerana kemiskinan dan kelaparan, ada kebisuan yang tidak dapat diterima di peringkat antarabangsa. Dalam konteks ini, jelaslah bagaimana keluarga sebagai pangkal dasar masyarakat dan kemanusiaan sangat penting dalam hal menurunkan anak-anak ke dunia, membesarkan mereka, mendidik mereka dan memberi mereka pembinaan moral yang kuat dan rumah yang aman. Menyerang institusi keluarga, memandangnya hina dan meragukan peran pentingnya adalah salah satu kejahatan yang paling mengancam pada zaman kita. Kami juga menegaskan pentingnya membangkitkan kesedaran agama dan perlunya menghidupkan kembali kesedaran ini di hati generasi baru melalui pendidikan yang baik dan kepatuhan pada nilai-nilai moral dan ajaran agama yang tulus. Dengan cara ini kita dapat menghadapi kecenderungan yang individualistik, egois, saling menentang dan juga mengatasi radikalisme dan ekstremisme buta dalam segala bentuk dan ungkapan. Tujuan pertama dan terpenting agama adalah percaya kepada Allah, menghormatinya dan mengundang semua lelaki dan perempuan untuk percaya bahawa alam semesta ini bergantung pada Allah yang mengaturnya. Dia adalah pencipta yang telah membentuk kita dengan kebijaksanaan ilahinya
dan telah memberi kita karunia kehidupan untuk dilindungi. Ini adalah hadiah dan tidak seorang pun berhak untuk mengambil, mengancam atau memanipulasikannya semahunya. Memang, setiap orang harus menjaga karunia kehidupan ini dari awalnya hingga akhir yang alami. Kerana itu, kami mengutuk semua praktik yang mengancam kehidupan seperti genosid, aksi terorisme, pemindahan yang dipaksa, pemerdagangan manusia, pengguguran bayi janin dan euthanasia. Kami juga mengutuk undang-undang yang mempromosikan praktik-praktik itu. Selain itu, kami dengan tegas menyatakan bahawa agama tidak boleh menghasut orang untuk berperang, untuk bersikap membenci, permusuhan dan ekstremisme. Juga tidak boleh menghasut untuk mencetuskan kekerasan atau pertumpahan darah. Kenyataan tragis ini terjadi kerana orang menyimpang daripada ajaran agama. Itulah hasil dari manipulasi politik terhadap agama-agama dan dari interpretasi yang dibuat oleh kumpulan-kumpulan agama yang dalam perjalanan sejarah telah mengambil manfaat dari kesan kuat sentimen agama pada hati orang dengan tujuan untuk membuat mereka bertindak dengan cara yang tidak ada hubungannya dengan kebenaran agama. Ini dilakukan untuk mencapai tujuan-tujuan yang bersifat politik, ekonomi, duniawi dan licik. Kerana itu kami menyerukan kepada semua pihak agar berhenti menggunakan agama untuk menghasut kepada kebencian, kekerasan, ekstremisme dan fanatisme buta dan menahan diri daripada menggunakan nama Allah untuk membenarkan tindakan pembunuhan, pengasihan, terorisme dan penindasan. Kami meminta ini kerana kami bersama-sama percaya kepada Allah yang tidak menciptakan manusia untuk dibunuh atau saling bertarung atau disiksa atau dihina dalam situasi hidup mereka. Allah yang Maha Kuasa tidak perlu dibela oleh sesiapa pun dan tidak ingin namanya digunakan untuk mengasari orang lain. Dokumen ini sesuai dengan dokumen-dokumen antarabangsa sebelumnya yang telah menekankan pentingnya peranan agama dalam membangunkan perdamaian dunia, menjunjung tinggi hal-hal berikut. Keyakinan teguh bahawa ajaran otentik agama-agama mengundang kita untuk tetap berakar pada nilai-nilai perdamaian, untuk mempertahankan nilai-nilai saling pengertian, persaudaraan insani dan hidup bersama yang harmoni, untuk menegakkan kembali hikmat, keadilan dan cinta, dan untuk membangkitkan kembali kesedaran beragama di kalangan anak muda sehingga generasi masa hadapan dapat dilindungi dari ranah pemikiran materialistik dan dari bahaya politik keserakahan dan ketidakpedulian yang tidak terkawal yang berdasarkan kepada penguasaan undang-undang, bukan kekuasaan undang-undang. Kebebasan adalah hak setiap orang. Setiap individu menikmati kebebasan berkeyakinan, berfikir, berekspresi dan bertindak. Pluralisme dan keragaman agama, warna kulit, kelamin, ras dan bahasa dikendaki oleh Allah dalam hikmatnya yang dengannya ia menciptakan manusia. Dari sumber hikmat ilahi inilah berasal hak kebebasan berkeyakinan dan kebebasan untuk berbeza. Oleh kerana itu, kenyataan bahawa orang dipaksakan untuk mengikuti agama atau budaya tertentu harus ditolak, seperti juga memaksakan suatu cara hidup budaya yang tidak diterima orang lain. Keadilan berdasarkan belas kasihan adalah jalan yang perlu diikuti untuk mencapai hidup bermartabat yang menjadi hak setiap manusia. Dialog, pengertian, penyebaran budaya toleransi, penerimaan orang lain dan hidup bersama secara damai akan memberikan sumbangan penting untuk mengurangi banyak masalah ekonomi, sosial, politik dan lingkungan hidup yang menjadi beban berat sebagian besar umat manusia. Dialog di antara orang-orang beriman seperti berkumpul dalam ruang luas, nilai-nilai spiritual, insani dan sosial yang dimiliki bersama.
dan dari situ menyiarkan nilai-nilai moral tertinggi yang menjadi tujuan agama, dan berarti juga menghindari diskusi yang tidak produktif. Pelindungan tempat-tempat ibadah, sinagoga, gereja dan masjid adalah kewajipan yang dijamin oleh agama. Nilai-nilai kemanusiaan, hukum dan perjanjian antarabangsa. Setiap upaya untuk menyerang tempat-tempat ibadah atau mengancamnya dengan seserangan kekerasan, pengoboman atau perosakan merupakan penyimpangan dari ajaran agama serta pelanggaran jelas terhadap undang-undang antarabangsa. Terorisme adalah menyedihkan dan mengancam keamanan manusia, entah itu dari timur atau barat, utara atau selatan, dan menyebarkan ketakutan, keganasan dan pesimisme. Akan tetapi, hal itu bukan disebabkan oleh agama, juga tidak ketika teroris memakainya. Ini lebih disebabkan oleh himpunan interpretasi yang salah terhadap teks-teks agama, oleh peraturan-peraturan yang berhubungan dengan kelaparan, kemiskinan, ketidakadilan, penindasan dan kebanggaan. Kerana itu sangat penting berhenti menyokong gerakan teroris yang mungkin digerakkan oleh pemberian dana, penyediaan senjata dan strategi, dan oleh usaha yang membenarkan gerakan ini bahkan dengan menggunakan media. Semua ini harus dianggap sebagai kejahatan antarabangsa yang mengancam keamanan dan perdamaian dunia. Terorisme seperti itu harus dikutuk dalam segala bentuk dan ungkapannya. Konsep kewarganegaraan didasarkan pada kesetaraan hak dan kewajipan, sehingga semua menikmati keadilan. Kerana itu penting untuk menegakkan dalam masyarakat kita konsep kewarganegaraan penuh dan menolak penggunaan istilah minoriti secara diskriminatif yang menimbulkan perasaan keterasingan dan inferior. Penyalahgunaannya membuka jalan bagi permusuhan dan persilihan dan membatalkan keberhasilan apapun dan merampas hak-hak keagamaan dan sivil dari sebahagian warga negara yang dengan demikian didiskriminasi. Tidak dapat disangkal bahawa hubungan baik antara timur dan barat amat diperlukan untuk keduanya dan tidak boleh diabaikan agar masing-masing dapat diperkaya oleh budaya pihak lain melalui pertukaran dan dialog yang bermanfaat. Barat dapat menemukan di timur ubat bagi masalah-masalah spiritual dan religius yang disebabkan oleh materialisme yang berlaku. Dan timur dapat menemukan banyak kelemahan, perpecahan, konflik dan daripada kemunduran ilmiah, teknik dan budaya. Dan timur dapat menemukan banyak elemen di barat yang dapat membantu membebaskannya daripada kelemahan, perpecahan, konflik dan daripada kemunduran ilmiah, teknik dan budaya. Penting untuk memberi perhatian kepada perbezaan agama, kebudayaan dan sejarah yang merupakan unsur vital dalam membentuk karakter, budaya dan peradaban timur. Juga penting untuk memperkuat rangkaian hak-hak asasi manusia guna membantu menjamin hidup bermartabat bagi semua manusia di timur dan barat sambil menghindari politik standard ganda. Adalah persyaratan penting untuk mengakui hak perempuan atas pendidikan dan pekerjaan dan untuk mengakui kebebasan untuk menggunakan hak politiknya sendiri. Selain itu, diperlukan upaya untuk membebaskan perempuan daripada situasi sejarah dan sosial yang bertentangan dengan prinsip-prinsip iman dan martabat mereka. Juga perlu melindungi perempuan dari eksploitasi seksual dan daripada pelakuan sebagai barang dagangan atau objek kesenangan atau keuntungan kewangan. Oleh kerana itu, harus diakhiri semua praktik tidak manusiawi dan vulgar yang merendahkan martabat perempuan. Harus diusahakan untuk mengubah undang-undang yang mencegah perempuan menikmati sepenuhnya hak-hak mereka. Adalah tugas keluarga dan masyarakat untuk melindungi hak-hak dasar anak untuk bertumbuh dalam lingkungan keluarga, untuk menerima makanan sihat, pendidikan dan sokongan. Tugas-tugas seperti itu harus dijamin dan dilindungi agar tidak diabaikan atau ditolak kepada anak mana pun
Di belahan dunia manapun, semua praktik yang melanggar martabat dan hak anak-anak harus dikecam. Sama pentingnya untuk waspada terhadap pelbagai bahaya yang mereka hadapi, khususnya di dunia digital, dan memandang perdagangan mereka yang tidak bersalah ini dan semua pelanggaran terhadap masa muda mereka sebagai tindakan jenayah. Pelindungan hak-hak kaum warga tua dan mereka yang lemah, cacat dan tertindas adalah kewajipan agama dan sosial yang harus dijamin dan dipertahankan melalui undang-undang yang ketat dan pelaksanaan kesepakatan-kesepakatan antarabangsa yang berkaitan. Untuk tujuan ini, melalui kerjasama, Gereja Katolik dan Al-Azhar menyatakan dan berjanji untuk menyampaikan dokumen ini kepada semua pihak yang berwenang, para pemimpin yang berpengaruh, umat beragama di seluruh dunia, organisasi-organisasi regional dan antarabangsa yang sesuai, organisasi-organisasi dalam masyarakat sivil, organisasi-organisasi keagamaan dan para pemikir terkemuka. Mereka selanjutnya berjanji untuk mengumumkan prinsip-prinsip yang terkandung dalam deklarasi ini pada semua peringkat regional dan antarabangsa, sambil meminta agar prinsip-prinsip ini diterjemahkan ke dalam peraturan, keputusan, ketetapan legislatif, program-program studi dan bahan-bahan untuk diedarkan. Al-Azhar dan Gereja Katolik meminta agar dokumen ini menjadi bahan penelitian dan refleksi di semua sekolah, universiti dan institut pendidikan agar membantu mendidik generasi baru membawa kebaikan serta kedamaian bagi orang lain. Dan di mana-mana menjadi pembela hak-hak dari mereka yang tertindas dan yang terkecil di antara saudara-saudari kita. Sebagai kesimpulan, aspirasi kami adalah deklarasi ini dapat menjadi undangan untuk mengadakan rekonsiliasi dan persaudaraan di antara semua orang beriman, juga di antara orang yang percaya dan yang tidak percaya, di antara semua orang yang berkehendak baik. Deklarasi ini dapat menjadi seruan bagi setiap hati nurani yang tulus, yang menolak kekerasan dan ekstremisme buta. Seruan bagi mereka yang menghargai nilai-nilai toleransi dan persaudaraan yang dimajukan dan didorong oleh agama-agama. Deklarasi ini dapat menjadi kesaksian akan kebesaran iman kepada Allah yang mempersatukan hati yang terpecah dan mengangkat jiwa manusia. Deklarasi ini dapat menjadi tanda kedekatan antara timur dan barat, antara utara dan selatan, dan antara semua orang yang percaya bahawa Allah telah menciptakan kita untuk saling mengerti, bekerjasama dan hidup sebagai saudara dan saudari yang saling mencintai. Inilah yang kami harapkan dan berusaha mencapai dengan tujuan menemukan perdamaian universal yang dapat dinikmati oleh semua orang dalam hidup ini. Abu Dhabi, 4 hari bulan Februari 2019, ditandatangani oleh Bapa Suci Pope Francis bersama dengan Imam Besar Al-Azhar Syed Ahmad Al-Taib. Okey, sekian. Okey, kita ambil masa dalam seminit 2 minit untuk kita reflect, kita renungkan balik apa yang kita telah dengar, deklarasi yang telah dibacakan. Dan saya akan bagi komen saya. Okey,
dalam dokumen yang telah saya bacakan tadi, bagi saya tak ada benda yang baru, cuma beberapa benda dipanjangkan. Di mana deklarasi aman tidak dinyatakan secara terperinci, tapi dokumen ini ada menyatakan. Dan dokumen ini sangat penting sebab dia memanggil keupayaan. Dalam dunia ni, berapa penduduk dunia kita ada sekarang? 7 bilion. Umat Islam ada berapa bilion? Tak kira Syiah, Sunni, Ahmadiyah semua sekali, campur sekali. Umat Islam saja sudah 1.8 bilion. Gereja Katolik 1.3 bilion. Kalau umat Kristian sejagat berapa? 2.3 bilion. Separuh daripada penduduk dunia ni agama dia dua saja. Kristian dengan Islam. Kalau Kristian dengan Islam tidak bersatu padu, saling bertelingkah, saling berperang, kita akan dapati keamanan dunia ni berada dalam keadaan yang orang kata berada dalam keadaan terumbang-ambing, di mana umat Islam dan Kristian saja membentuk separuh daripada penduduk dunia. Jadi Gereja Katolik membawa suara 1.3 bilion umat manusia. Al-Azhar wakili daripada kelompok Sunni, majoriti umat Islam adalah kelompok Sunni. Jadi kedua institusi ini bergabung untuk menyatakan kesediaan mereka untuk merealisasikan apa yang termaktub dalam dokumen ini. Namun secara praktikalnya memang kita lihat agak jauh. Memang dalam dokumen ni kita baca pun macam mulut kita baca agak nice, very nice. Betul, memang benda tu betul. Tapi kalau kita tengok daripada negara-negara majoriti umat Kristian dengan Islam, bagaimana mereka mempraktikkan apa yang ditulis dalam dokumen ni? Dinyatakanlah, salah satu, saya ambil contoh, kita cakap pasal kebebasan beragama. Boleh tak seseorang tu keluar daripada agama dia yang dilahirkan? Majoriti negara, saya ambil contoh negara Islam, majoriti tak boleh. Setengah negara Kristian pun tak boleh juga. Macam negara-negara yang meletakkan agama rasmi mereka, agama tertentu, dia melarang juga umat dia daripada keluar agama. Tak jauh beza juga. Tapi jika dinilai daripada perbezaan cara timur dan barat, memang kita tengok timur masih jauh lebih tertutup, lebih terkongkong dalam bab-bab menyekat kebebasan hak individu. Dan kita kena faham idea kebebasan ni sebenarnya datang daripada kebebasan asasi manusia tu masih baru sebenarnya. Dia datang daripada dia bermula daripada zaman orang kata Modern Greek. Lepas tu bila gereja take over, dia suppress. Lepas tu zaman reformasi dia buka. Lepas tu zaman pencerahan dia kembangkan lagi. Dia ada John Locke-nya, dia ada macam-macam. Dia sebab tu idea liberalisme. Liberalisme tu kita cakap pasal apa? Dia nak membebaskan diri dia daripada sesuatu. Dan sekarang dalam konteks moden ni, idea kebebasan tu masih lagi diperdebatkan. Sebab apa, kalau kita tengok sejarah 50 tahun yang lalu, apa dulu yang menjadi tabu sekarang dah jadi normal. Ambil contohlah macam dulu LGBT tak amat ditegar tapi sekarang LGBT dah diterima sebagai satu norma. Pengguguran anak dulu salah satu benda yang terlarang, benda yang terkutuk. Sekarang pengguguran anak tu salah satu perkara yang biasa. Dan bagi saya benda ni kita perlu berbincangkan. Sama ada umat beragama tak beragama, kita perlu bincang. Euthanasia. Dulu euthanasia bukan satu pilihan. Orang mati mungkin sebab penyakit, sebab perang. Sekarang
Ada penyakit, tak ada penyakit pun kita boleh pilih nak mati. Dan kebebasan manusia sekarang dia sudah kebebasan manusia sekarang dia bergantung kepada state. Bagaimana dia bermula daripada masyarakat. Masyarakat yang membebaskan diri mereka sendiri. Kemudian dia mempengaruhi state. Dan state pula akan impose pada rakyat. Dan melihat pada konteks agama. Macam di barat, agama Kristian masih ramai lagi orang masih beragama Kristian, tapi gereja sudah tidak ada penguasaan kepada umat mereka. Berbanding pada zaman 500 tahun yang lalu di mana gereja mengongkong habis umat. Sekarang tidak ada restriction. Dan bagaimana dengan negara-negara Islam, dengan negara di barat? Mereka juga bermasalah dalam konteks kebebasan. Dan kita juga nak berefleksi lah tentang bagaimana dua agama ni, agama yang terbesar dalam dunia ni, Kristian dan Islam. Bagaimana kalau dua agama ni, kalau kita dapat berdialog, berdiskusi untuk menggerakkan massa, saya rasa dunia ni akan jadi tempat yang berbeza. Tapi malangnya dua agama ni terpalit dengan banyak sangat konflik. Digunakan politik, digunakan disalahgunakan. Jadi menyebabkan banyak benda macam kita, bagi saya lah, dengan sumber yang banyak. Bagi saya kemiskinan tak sepatutnya wujud sebenarnya dalam dunia ni. Tapi kenapa kemiskinan tu wujud? Sebab manusia mementingkan diri mereka masing-masing. Mereka tak nak berkongsi. And then yang kaya, yalah, yang kaya menjadi kaya, yang miskin menjadi miskin. Itu masalah ekonomi. Bagaimana agama menanggapi isu ekonomi, isu kapitalis, isu sosialis? Bagaimana kita nak gunakan agama ni untuk menjangkau ruang awam, ruang public sphere? Sebab kita tengok agama ni terkongkong pada ritual, kongkong pada syurga neraka. Ya, dalam konteks agama Samawi memang syurga dan neraka sajalah. Kita beragama sebab kita fikir dunia ni tak sempurna. Jadi kita ada satu, dunia tak sempurna, saya nak membebaskan diri saya daripada dunia, saya just fokus pada agama. Saya tak fikir pasal orang lain. Saya buat amalan saya dah masuk syurga, cukup. Ada juga orang yang beranggapan agama tu sekadar ritual untuk menyelamatkan diri dia sendiri. Bagi saya itu adalah satu pemahaman sempit agama yang egoistik bagi saya. Sebab agama sepatutnya mendorong manusia untuk mengangkat, untuk melihat penderitaan orang lain dan membantu untuk membebaskan mereka dari penderitaan. Jangan, kita tak boleh fikir kita nak masuk syurga seorang-seorang tau. Kita kena fikir nak bawa orang lain masuk syurga juga. Tapi dengan cara bagaimana? Ada orang cakap, kau kena masuk agama, aku masuk syurga. Ada pemahaman tu bagi saya normal. Kristian pun begitu juga. Kalau kau terima Jesus, kau masuk Kristian, kau masuk syurga. Betul juga cara macam tu. Islam pun macam tu juga. Kau masuk agama Islam, kau selamat. Tapi adakah itu sebenarnya yang Tuhan nak sebenarnya? Yang itu kita kena tanya. Adakah itu cara beragama yang kita nak? Kita just kita nak masuk syurga, kita fikir nak bawa orang lain masuk syurga, tapi kita fikir kita just nak ambil orang tu masuk agama kita saja. Bagaimana konsep kita kena berfikir konsep syurga dan neraka ni bukan terpakai pada akhirat saja. Bagaimana dengan dunia? Dalam dunia ni pun kita ada syurga dan neraka sebenarnya. Kita tengok dalam dunia ni banyak orang hidup dalam neraka dunia. Jadi bagaimana agama boleh membantu manusia membebaskan diri mereka daripada neraka dunia? Apa contoh neraka dunia? Kemiskinan, penderitaan, korupsi, masalah penyelewengan, masalah pemerdagangan manusia. Ini adalah neraka dunia. Kalau kita nampak benda tu berlaku depan mata kita dan kita tak tahu nak buat macam mana, rasanya kita kena tanya balik diri kita lah.
adakah saya hidup ni untuk saya sendiri atau saya hidup ni untuk bersama dengan orang lain. Jadi aspek agama ni bukan setakat menyentuh pada dia daripada diri sendiri, dari konsep eksistensial kita sendiri kita persoalkan. Dan salah tu soalan yang saya sangat-sangat pening nak fikir soalan ni. Kenapa Tuhan cipta saya? Okay, dah lah Tuhan cipta saya. Lepas tu saya lahir kat dunia ni. Kalau saya lahir dalam keluarga senang, okey lah. Tapi macam mana kalau saya lahir dalam keluarga susah? Nampak tak? Pening kan? Macam kita ada pilihan tak? Kita boleh pilih tak mak bapak kita siapa? Kalau bapak aku Bill Gates, happy lah. Tapi macam mana kalau kita lahir macam kalau lahir sebagai anak Mahathir memang senang lah. Lahir dah kaya Tapi bagaimana dengan kita? Majoriti kita tak pilih kita lahir daripada siapa kan. Lepas tu lahir dah terus jadi ada agama pula. Kita tak belum sempat nak cari kebenaran tu kita dah lahir dengan agama. Macam mana pula tu? Jadi dari lahir tu manusia tu sebenarnya dah kita dah merasa tau, neraka dunia tu kita dah merasa. Dan berbalik kepada agama kenapa banyak konflik? Dalam dokumen ni saya nampak kontradiksi yang sangat banyak dalam dokumen ni. Kata agama bukan penyebab keganasan, agama bukan penyebab ketidakadilan semua, tapi agama menjadi satu bentuk penderitaan kepada manusia disebabkan oleh institusi keagamaan sendiri menjadi korup. Kedua, disebabkan indoktrinasi. Bagaimana agama tu diturunkan, bagaimana agama tu diajarkan, bagaimana interpretasi agama tu. Jikalau interpretasi agama tu tidak mengajar manusia untuk membebaskan diri dia daripada neraka dunia dia sendiri. Syurga mungkin kita dapat, tapi kita masih lagi tak boleh membebaskan. Saya rasa agama tu adalah satu bentuk yang futile orang cakap. Maksudnya tak ada nilai, tak ada value. Jadi kita dalam agama kita nak ajar pasal perdamaian, keadilan, kebaikan, keindahan, persaudaraan, hidup berdampingan, nilai-nilai, Tapi dalam hati nurani manusia kita juga bergumul dengan sains. Sains juga mengajar bahawa manusia ni adalah satu bentuk binatang. Dan kita hidup sebab kita nak survive. Kita nak keterlangsungan hidup. The survival of the fittest. Agama dia tak address sangat bahagian tu tau. Tapi sains bagi tahu kita manusia ni sebenarnya binatang. Kita manusia ni kita juga binatang. Survival of the fittest. Yang paling yang paling baik, contohlah baka yang paling baik, kualiti yang paling baik, yang itu boleh survive. Yang lahir macam contohlah, yang lahir dalam keadaan cacat, yang lahir dalam keadaan keluarga miskin, mereka tak boleh survive. Yang lahir dalam keadaan genetik bermasalah tak boleh survive. Yang itu pun salah satu aspek yang agama masih lagi tak boleh jawab. Yalah, kita selalu jawab, ini kehendak Tuhan. Bagi saya senang sangat kita senang sangat tunding jari pada Tuhan. Kalau benda salah, semua salah Tuhan. Salah manusia macam mana? Yang itu pun saya rasa kita kena fikir jugalah. Kenapa kita beragama? Dia ada sentuh tentang kemunduran moral. Tadi ada saudara ada bincang pasal moral
Saya pun tak sangka kenapa persoalan moral tu timbul. Semua orang ada agama. Tapi walaupun dia ada agama, dia masih lagi boleh jadi tak bermoral. Kenapa? Macam sains ada jawapan dia sebenarnya. Sebab survival sebenarnya. Sebab kalau keperluan manusia tu tak dipenuhi, manusia tu akan menjadi tidak bermoral sebenarnya. Apa keperluan manusia? Basic need, dia punya basic need. Keperluan asas dia. Dia punya keinginan dia untuk dicintai, disayangi. Harta benda, kalau boleh kita tak naklah semua orang kaya, tapi kita nak semua orang hidup apa adanya lah. Memang adalah serba-serbi lah. Maksudnya yang kaya, apa yang orang kaya ada, orang miskin pun boleh hidup juga. Maksudnya kena ada kesetaraan. Dan benda-benda macam ni agama masih lagi tak boleh selesaikan. Yang agama boleh selesaikan adalah kita bagi galakan, okey, kita miskin sebab ini kehendak Tuhan. Tak apa, berbahagialah orang yang miskin kerana mereka adalah empunya kerajaan syurga. Ayat tu dari mana? Daripada Bible. Maksudnya dalam Bible kita menganggap orang miskin tu confirm masuk syurga. Tapi adakah wajar untuk kita biarkan orang miskin di dunia ni terus miskin? Wajarkah nas kitab tu digunakan untuk menjustifikasikan orang miskin untuk terus miskin? Saya rasa para pengajar agama perlu fikir juga tentang perkara-perkara tu. Bagaimana nak membebaskan orang miskin daripada terus miskin. Dan kenapa ada ekstremisme? Kenapa orang jadi ekstremis? Kenapa orang jadi ekstremis? Dalam beragama, kenapa jadi ekstremis? Dogmatis. First kali dia tiga, aku nampak dia ada 3 stage. First kali dia memahami teks agama bagi kefahaman yang literal. Teks itu sendiri, dan kefahaman yang literal itu dia bawa kepada kefahaman yang dogmatis, yang dia tak menyemak semula kepercayaan dia, apa yang dia tahu, dan daripada kepercayaan yang tak tersemakkan tu dibawa pula pada ekstremisme. Jadi aksi-aksi yang menindas, aksi-aksi yang merasa benar, aksi-aksi yang menyakitkan orang lain dalam rasa menguasai kebenaran. Saya melihat macam saya mengambil contoh gereja Katolik sendiri. Gereja Katolik dah melalui evolusi selama 500 tahun selepas Reformation. Gereja Katolik dia mengubah banyak approach. Dia sangat slow perubahannya. Daripada tertutup, daripada mengongkong, tertutup, dogmatik, sekarang kita luaskan. Kita bagi interpretasi, kita luaskan interpretasi. Jadi bagaimana perkara ini terjadi? Balik pada tahun 60-an. Bila di Vatican ada satu muktamar terbesar para bishop muktamar terbesar yang kita panggil Second Vatican Council. Di mana dalam deklarasi Dei Verbum, firman Tuhan itu sendiri akan jadi hidup bila mana Tuhan itu bersatu dengan manusia. Maksudnya dalam setiap manusia, tak kira apa agama pun, Tuhan sebenarnya sudah bersatu dengan manusia. Jadi kita Kristian kita tidak mengajar penteisme Kita tak mengajar penteisme. Tapi kita mengajar panentheisme. Maksud sini Tuhan walaupun dia sangat teragung di mana-mana, Tuhan tu ada di mana-mana. Kalau Islam mungkin ada perbezaan pendapat. Tuhan ada kat situ, Tuhan ada kat sini. Tapi kalau kita Kristian, kita anggap Tuhan tu ada di mana-mana. Sama ada di syurga, di dunia, di nadi kita pun Tuhan tu ada di. Roh kita pun Tuhan pun tetap ada. Tapi kalau kita dapat mengajar manusia, kalau agamawan dapat mengajar manusia melihat dalam diri orang itu ada Tuhan di dalam diri manusia itu sendiri, saya rasa manusia lainnya tidak akan membuat sesuatu yang jelek ataupun yang tidak baik kepada manusia lain. Sebab
Sebab saya melihat, contoh saya melihat saudara, ada Jesus dalam diri saudara. Jadi saya tidak boleh berlaku tidak adil kepada saudara. Saya tidak boleh berlaku jahat kepada saudara. Begitu juga kepada orang lain. Konsep di sini mana Tuhan itu bersatu dan ada dengan manusia. God is with man. God dwell among us. Konsep Tuhan tu ada dalam diri kita. Dan satu lagi, dalam deklarasi dekat Vatican II, agamawan juga ditegaskan dalam sesi muktamar tu, ditegaskan bahawa Bible tidak jatuh dari langit macam tu. Bible tu adalah himpunan tulisan manusia yang diinspirasikan oleh Tuhan itu sendiri. Jadi kita kena menginterpretasi kitab tu sebagai kitab suci tu sebagai kitab daripada Tuhan dan kitab manusia juga. Jadi sedikit sebanyak boleh dia pandangan dogmatik tu boleh diluaskan. Dia tidak sempit kepada eksklusifisme. Sebab dogmatik, kenapa dia jadi dogmatik? Sebab agama tu eksklusif saja untuk dia. Dahulu pernah diajarkan dalam gereja tidak ada keselamatan. Itu adalah dogma gereja Katolik. Kalau di luar gereja tidak ada keselamatan. Pemahaman yang terdahulu masa zaman gelap, zaman pencerahan semua, zaman Kristian bila gereja Katolik mula berkuasa, benda tu diajarkan. Dia mengambil kata-kata Santo Cyprian. Lepas tu Pope Boniface ke-8 dia ketatkan lagi dogma tu. Semua keselamatan umat manusia terletak di bawah tangan Pope sendiri di dalam gereja Katolik. Jadi bagaimana dogma tu disempitkan lagi? Maksudnya orang yang bukan Katolik masuk neraka semuanya. Sampai tahap macam tu. Tapi sejujurnya kita tak tahu siapa masuk syurga, kita tak tahu siapa masuk neraka. Jadi dogma tu masih kekal sampai sekarang. Dogma gereja Katolik di luar gereja tidak ada keselamatan tu masih kekal sampai sekarang. Tapi sewaktu muktamar Vatican kedua, pemahaman dogma tu telah diluaskan. Maksud sini, orang yang bukan beragama Kristian Katolik pun mereka boleh diselamatkan. Bagaimana? Mereka diselamatkan sebab rahmat Tuhan. Bukan sebab mereka bukan Katolik, mereka tak boleh diselamatkan. Tapi bagaimana mereka boleh terselamat? Pertama, mereka tidak mengenal Kristus secara pribadi. Kedua, mereka tidak pernah mendengar tentang gereja. Jadi ada peluang mereka untuk diselamatkan. Jadi kalau mereka, contohlah kalau seseorang tu mencari kebenaran, tak kiralah sesiapa, dia mencari kebenaran, tiba-tiba dia merasakan gereja Katolik tu adalah satu kebenaran, tetapi dia memilih untuk tidak bersama dengan gereja Katolik. Dan siapa yang menyebabkan diri dia tidak selamat? Adakah Tuhan atau diri dia sendiri? Dalam konteks ini, katakanlah gereja Katolik itu adalah kebenaran yang penuh. Tapi orang tu tahu kebenaran, tapi dia tak mau masuk ke dalam kebenaran. Di situ pandangan gereja Katolik, orang sebegitu dia sendiri yang tidak menyelamatkan diri dia sendiri. Di akhirat kelak dia sendiri yang tidak terselamat. Sebab dia menolak kebenaran, dia menolak Tuhan. Tapi kita pun faham sebab dalam dunia ni ada ribuan agama. Sebab itu saya masih lagi pertanyakan soalan ni. Kenapa Tuhan cipta saya? Kenapa Tuhan cipta kita semua ni? Saya Kristian, saya Katolik. Saudara mungkin Muslim, ateis ataupun apa-apa pegangan. Pernah terfikir tak kenapa Tuhan cipta kita? Kalau kita sendiri tak tenang dengan jawapan tu, susah. Bagi saya persoalan kenapa Tuhan cipta tu sangat penting untuk kita jawab. Adakah sebab kita diciptakan untuk menyenangkan hati Tuhan ke untuk menyenangkan hati manusia sebenarnya? Yang itu saya rasa setiap pandangan peribadi kita dapat jawapan kita masing-masing lah. Tapi kalau jawapan saya, sebab kita ni ciptaan. Tuhan tu Tuhan. Sebab tu saya rasa kebergantungan kepada Tuhan itu
sangat penting bagi saya. Tapi sekarang okey. Kita acknowledge Tuhan. Lepas tu agama pula. Agama mana satu yang aku nak ikut? Yang tu kita kena cari. Itu memang lifelong process. Mana agama, mana satu yang betul, mana satu yang tak betul. Agama ni sangat susah untuk kita buktikan kebenaran Sebab kenapa? Kita bawa fakta. Agama A bawa ada fakta dia, agama B ada fakta dia. Tapi macam mana kita nak tahu dua-dua tu benar? Sebab tak ada bukti empirical. Tak ada bukti empirical. Kitab mana yang betul? Sebab kitab pun ditulis manusia. Saya tak percaya kitab tu jatuh daripada langit. Quran pun saya tak percaya jatuh daripada langit. Kitab tu pun ditulis manusia. Bible pun sama juga. Jadi apa yang penting adalah cara beragama. Bagi saya, kebenaran tu hak individu. Saya rasa Ben pun pernah buat sesi pasal kebenaran Macam mana Ben? Kebenaran tu absolute ke tak absolute dia? Macam mana? Sebab saya teringat sebab ada orang, ada beberapa pandangan kebenaran tu tak ada yang absolute, semua relatif. Masalahnya agama semua claim absolute. Tapi dua absolute tak boleh boleh semuanya sama betul-betul benar kan? Mesti salah satu mesti benar. Itu persoalan individu lah yang dia kena cari. Tapi apa yang paling penting sekarang ni cara kita beragama. Bagaimana kita nak menjadikan agama ni sesuatu yang murni, sesuatu yang boleh membebaskan manusia. Dan kita bercakap dalam teologi pun ada teologi pembebasan Kita nak bebaskan manusia tu daripada apa? Kalau Kristian kita nak bebaskan manusia tu daripada dosa, hukuman kekal. Itu paling penting, dosa dan hukuman kekal. Bagaimana dengan agama lain? Kalau macam Buddha, extinguish, macam nak melenyapkan diri dia lah. Kalau macam Hindu, nak elakkan daripada kelahiran semula. Sebab cycle of rebirth akan continue. Dalam Hindu, cycle of rebirth akan dia nak bebaskan daripada tu. Macam Buddha, dia nak hilangkan. Islam, Kristian, Yahudi, kita nak semua nak masuk syurga. Sebab akhirat tu kekal. Jadi bagaimana agama yang berbeza ni, yang kebenaran dia pun semua klaim kebenaran dia absolute, boleh bekerjasama. Jadi sebab itu setiap agama perlu lepaskan ego mereka masing-masing. Bermula daripada siapa? Bermula daripada agamawan. Kalau agamawan tak tundukkan ego dia, masih kekal dengan dogmatik, macam dogmatik, okey, kalau A tak join saya, dia masuk neraka. Kita kena lepaskan pandangan macam tu. Pandangan dogmatik macam tu kita kena lepaskan. Sebab kalau kita masih lagi pegang pada tu, maksudnya kita nak tolong orang pun kita selektif. Ataupun kita tolong orang pun kita mengharapkan orang tu masuk agama kita. Jadi tujuan beragama tu jadi macam tidak murni lah bagi saya lah. Bagi saya tidak murni lah. Walaupun secara teknikalnya betul. Kita bantu orang pun kita nak harapkan orang tu pun diselamatkan lah. Konon-kononnya diselamatkan nak join agama kita. Tapi adakah itu tujuan yang sebenarnya? Dan sebab itulah dialog, bagi saya dialog bukan debat. Kenapa saya tak setuju dengan debat? Debat mencari kebenaran ni memang susah. Bagi saya it's never ending Tak kira lah, Zakir Naik ke, Ahmad Didat ke, David Wood ke, siapa-siapalah nama yang suka berdebat ni. Sebab point mereka valid tau. Kalau kita kaji betul-betul, point mereka valid. Tapi dalam agama tu sendiri pun ada banyak benda yang grey area. Dia ada banyak grey area dalam agama tu. Jadi agak susah untuk kita mencari titik persamaan dengan cara berdebat. Lebih mudah untuk mencari persamaan dalam agama tu dalam konteks dialog. Jadi kita fokus pada nilai-nilai yang positif. Setiap agama mesti ada nilai yang positif. Nilai macam kedamaian, nilai keadilan, nilai kasih sayang, cinta. Banyak nilai-nilai positif. Semua agama ni boleh
bekerjasama. Dan dalam konteks Malaysia, dialog antara agama tu masih lagi belum lagi diperluaskan. Sebab kita setiap kali kita buat dialog antara agama, ini pengalaman saya selama 4 tahun. Saya berdialog dengan ustaz-ustaz, saya berdialog dengan orang-orang Buddhis. Dialog mereka seputar hanya teologi. Dialog mereka tak turun ke bawah. Dia tak sentuh susah nak sentuh bahagian macam environment, susah nak sentuh pasal kemiskinan. Kita dialog pasal akhirat macam mana. Klise lah dialog. Bagi saya itu pun boleh lah, adalah take point lah, kita dialog pasal akhirat. Tapi macam ada agama tak percaya pada akhirat, macam mana? Sebab dialog antara agama dekat Malaysia ni, kita masih lagi stuck dengan persoalan metafizik, persoalan teologi. Bagaimana kita nak bawa dialog tu pergi ke another level? Okey lah, another level mungkin kita buat flogging walk. Flogging walk ni macam lari kutip sampah. Satu usaha yang baik, tapi dia selesaikan satu masalah je lah. Dalam skala yang besar boleh selesaikan satu masalah, tapi perlu diperbanyakkan lagi lah dialog-dialog agama yang lain lah. Sebab dialog agama ni bukan semata-mata dialog dalam bentuk diskusi. Dialog tu boleh jadi perbualan antara orang yang terlibat dengan daripada agama lain dengan agama ni, mereka berkumpul dalam satu aktiviti. Dan dialog tu juga boleh dalam bentuk dialog kehidupan. Perkahwinan campur pun salah satu bentuk dialog antara agama. Tapi dalam konteks Malaysia ni, ni susah sikit lah konteks Malaysia. Kita perkahwinan campur, kita sepatutnya menjadi dialog tau. Dia jadi dialog antara agama, tapi sebabkan undang-undang kita mengongkong kebebasan beragama. Kebebasan beragama tu hanya untuk orang yang bukan Islam. Tapi untuk orang Islam tak ada kebebasan beragama. Jadi ada suasana tension tau, suasana yang tidak happy tau. Saya lihat pada keluarga saya sendiri ada yang Muslim, ada yang Kristian. Yang Kristian pula ada macam tak boleh terima yang saudara dia dah jadi Islam. Ini yang Islam pula bila dia balik gawai, dia bergumul untuk compromise. So ada nak minum tuak ke tak boleh. Dia ada kecenderungan lah. Okey, kalau dia kadang-kadang dia compromise. Tuak dia compromise tapi babi dia tak compromise. Contoh. Macam tu. Terjadi memang ada. Jadi ada tension lah. Ada macam yang strict, ada yang jenis yang strict pula yang terlampau dogmatik. Oh, pinggan tak boleh campur, kena beli pinggan baru. Berlaku dalam keluarga saya, berlaku. Kena beli pinggan baru. Sebab yang keluarga ni dia terlampau dogmatik. Kepercayaan dia dogmatik. Jadi kita kena beli pinggan baru untuk dia. Jadi memang ada pro and cons lah dalam konteks itu, dipanggil dialog kehidupan. Dialog yang lebih berat ni, dialog macam ni, dialog yang berat lah. Macam Al-Azhar dengan Vatican, mereka bekerjasama keluarkan dokumen ni. Dokumen ni memang cantik. Cuma nak implement tu memang susah. Di Mesir sendiri ada implement tak rasa-rasanya? Sedangkan Al-Azhar pun dia boleh berkompromi dengan dia berkompromi dengan kerajaan Sisi. Jadi memang nak harapkan agamawan 100% pun tak cukup. Kita punya laity kita pun kita kena gerakkan sesuatu lah. Dan dalam circle kita pula, bagaimana kita nak galakkan dialog antara agama? Kawan-kawan kita yang bukan seagama ramai tak? Ramai tak? Ramai. Itu pun kita boleh berdialog. Dialog kita tak bincang pasal teologi je tau. Kita boleh bincang banyak benda lain. Teologi ni lebih kepada personal inquiry lah. Kita nak mengenali lah. Okey, berkaitan dengan terorisme. Ini sangat kontroversi.
Okey, yang antara teks yang bagi saya agak kontroversi, okey, himpunan interpretasi yang salah terhadap teks-teks agama dan peraturan-peraturan yang berhubungan dengan kelaparan, kemiskinan, ketidakadilan, penindasan dan kebanggaan. Okey, saya juga mempelajari teks agama. Teks agama Yahudi, Kristian, Islam. Old Testament banyak ayat-ayat keganasan. Quran pun ada ayat-ayat keganasan. Dan kalau dari sudut pandangan layman, kalau mereka tidak diajar critical thinking, mereka akan mengambil ayat-ayat itu sebagai literal. Jadi mana peranan agamawan? Bagaimana mereka mengajar umat mereka untuk menginterpretasi teks-teks yang agak negatif? Bagi saya teks-teks yang agak negatif macam okey, kalau orang tu tak seagama dengan saya, tak sebangsa, saya bunuhlah dia. Macam mana? Macam mana kita nak interpretasi tu? Konteks dia macam mana? Ini bagi saya sangat tertitik beratkan benda ni sebab saya lihat agamawan mereka jadi batu api. Dekat umat bukan, contohlah dekat umat yang bukan seagama dia cakap benda yang muluk, benda yang indah. Tapi dengan umat seagama dia, okey, kita peranglah orang ni. Kita anggap dia musuh, anggap dia ni. Jadi perlu ada konsistensi dalam kalangan agamawan lah. Maksudnya interpretasi yang baik akan mendorong manusia tu menjadi lebih baik dan menjadikan agama tu lebih indah. Tidak menjadi satu bahan fitnah. Yalah, kita marah kalau agama kita kata, oh agama kamu ni ajar keganasan. Kita marah kan. Saya pun tak suka juga macam tu. Jadi bagaimana kita nak agama tu jadi lebih indah? Jadi kita kena counter narrative. Agamawan tu kena ada counter narrative. Dan umat awam perlu diajar untuk berfikir. Dia tak boleh terima bulat-bulat tau. Maksudnya kita baca Bible, kita berfikir. Kita tak boleh terima bulat-bulat apa yang padri kita cakap, apa yang bishop kita cakap. Kita kena berfikir juga. Kena ada buat renungan, kena ada buat refleksi. Dan dinyatakan jugalah keganasan juga ditaja. Macam dunia barat, dalam teori konspirasi memang ada dikatakan Amerika menaja banyak organisasi peganas. Mereka hijack agama. Barat pun hijack agama untuk mereka, untuk puaskan kepentingan ekonomi. Mereka nak minyak. Jadi mereka hijack negara-negara, mereka hijack organisasi pengganas ni. Mereka kacau bilaukan negara-negara di Timur Tengah. Jadi peranan agamawan macam mana? Macam mana peranan agama? Macam mana tekanan kepada antarabangsa? Memang bagi saya agak sukar, memang sangat sukar. Okey, antara perenggan yang menarik pluralisme. Pemahaman pluralisme ni, kalau di pandangan ISMA dia tak setuju Dia tak setuju pluralisme. Tapi Al-Azhar menerima pluralisme. Macam mana? Boleh ke ISMA terima apa yang Al-Azhar nyatakan ni? Pluralisme dan keragaman agama, warna kulit, jenis kelamin, ras dan bahasa dikendaki oleh Allah dalam hikmatnya. Maksudnya perbezaan agama antara manusia tu memang dikendaki Tuhan. Tuhan memang berkehendakkan demikian. Jadi kita tak perlu rasa rugi kalau orang tu tak join agama kita. Sebaliknya kita meraikan perbezaan agama tu sebenarnya. Sebaliknya kita bekerjasama untuk membuatkan dunia ni lebih indah, lebih baik. Bagaimana Hindu, Islam, Kristian, Sikh dan semua agama etis semua, sama ada tak ada agama pun kita boleh berkumpul dalam satu payung kemanusiaan untuk menjadikan dunia ini lebih indah. Yang itu memang di antara layman pun kita kena berfikir, kita kena menggerakkan macam mana dialog-dialog kehidupan macam ni. Barat, Timur. Okey, dalam konteks perenggan dia kata Barat dapat menemukan. Actually saya tak berapa setuju dengan perenggan yang dikata Barat dan Timur exchange tapi dalam konteks sekarang ni memang itulah hakikatnya lah. Macam nilai-nilai ketemuran masih valid. Cuma kita agak ketinggalan banyak.
kenapa kita ketinggalan banyak? Sebab kita terlampau terkongkong. Dan kita kena ingat, pasca kolonial, Barat dia mengeksploitasi negara-negara timur, mengkayakan negara mereka, mereka bangunkan tamadun. Jadi tanggungjawab Barat adalah untuk memastikan yang timur pun naik sekali. Jadi persoalannya macam mana? Apakah konteks pembangunan yang diperlukan oleh negara-negara di timur? Jadi masalahnya Barat selalu melihat diri mereka sebagai imperialis. Dan timur ni macam kita ni down class, macam kita ni outcast macam tu. Negara-negara sedang membangun. Jadi apa yang dikatakan sebagai pembangunan? Dan bagaimana negara-negara timur boleh bangkit menjadi tempat ilmiah? Bagaimana kita nak maju? Pertama, jangan dogmatik lah. Jangan terlampau dogmatik. Kedua, kena ada keterbukaan untuk menerima budaya asing. Budaya yang positif lah. Budaya yang positif daripada bangsa lain. Sama ada budaya timur yang lain, budaya barat. Sebab dalam konteks sekarang, kita dalam era globalisasi. Semua internet dah menyatu padukan kita. Jadi budaya tu kita boleh berkongsi. Kita tengok daripada filem, kita tengok daripada majalah, kita tengok daripada surat khabar, internet, budaya kita semua boleh kongsi. Jadi kita ambil yang baik dan kita bangunkan masyarakat kita. Dan saya tidak lihat sebagai Barat tu sebagai satu saya paling pantang kalau falsafah saja kita hanya belajar Aristotle, Plato, tapi kita tak belajar yang dari timur, kita tak belajar. Saya rasa Lao Tzu kita kena belajar. Falsafah timur banyak yang bagus. Nyata banyak lagi banyak lagi nama-nama yang dari timur yang falsafah dia bagus. Ibn Sina bagus juga falsafah dia. Jadi maksudnya kalau di peringkat universiti pun bila subjek falsafah tu dia ajar, dia tak boleh hadkan pada yang barat. Dia kena include juga yang timur. Maksudnya timur ni banyak falsafah yang boleh kita garapkan untuk bangunkan masyarakat. Okey, ada satu sentuh pasal hak perempuan ni dalam konteks ni dokumen ni cuma nak bagi aspek feminis sikitlah. Dia adalah persyaratan penting untuk mengakui hak perempuan atas pendidikan dan pekerjaan. Dan untuk mengakui kebebasan untuk menggunakan hak politiknya sendiri. Jadi masalahnya dalam konteks sekarang pun dua agama terbesar ni adalah agama patriarki. Islam dan Kristian agama patriarki. Yahudi pun agama patriarki. Di mana perempuan dia ada kedudukan dia tersendiri. Macam dalam Kristian, perempuan tu dilihat sebagai penjaga keluarga. Sebagai membawa zuriat. Dalam konteks Kristian yang tradisional, peranan wanitanya lebih kepada membawa zuriat, memberi keluarga, mengajar anak-anak. Dan dalam dokumen ini dia bukan benda yang baru tau, sebab pemodenan umat manusia berlaku 50 tahun yang lepas. Dan baru sekarang dalam dokumen ni baru dia nak sebut, nak bagi hak pendidikan, hak politik. Tapi kita melihat praktik-praktik negara-negara majoriti Islam dengan Kristian ni, kalau di negara barat yang lebih sekular, praktik tu sudah beransur ke depan. Wanita lebih banyak ruang dalam public sphere, dalam kegiatan. Tapi negara-negara Asia, negara-negara Afrika, hak-hak wanita tu masih lagi ketinggalan disebabkan pahaman-pahaman tradisional tentang hak-hak wanita. Dan saya tak nafikan bahawa agama Kristian dengan Islam sendiri pun menyumbang kepada kenapa hak-hak wanita tu tak boleh berkembang dengan baik. Yang ni agamawan perlu galakkan lagi lah wanita, libatkan wanita dalam institusi agama. Sebab institusi agama semua dominannya lelaki. Terlampau banyak lelaki pun susah juga.
kena ada perempuan. Dan perempuan dijadikan sebagai eksploitasi seksual dan perlakuan barangan dagangan dan objek kesenangan. Ini persoalan ni balik kepada isu bagaimana agama menanggapi pelacuran, poligami sebagai contoh. Antara isu yang agak macam gereja Katolik, kita tak benarkan poligami. Perkahwinan tu hanya antara lelaki dan perempuan, satu lelaki satu perempuan, monogami. Dan bagaimana Islam boleh berdialog tentang poligami? Bagaimana nak pastikan poligami tu jadi adil? Bagaimana poligami tu boleh membela wanita? Itu pun peranan agamawan. Sebab kita tidak mahu lihat perempuan tu dijadikan sebagai alat seks ataupun sebagai eksploitasi. Okey, sebab dia isteri, dia kena buat tanggungjawab dia. Lelaki pun boleh buat kerja-kerja rumah. Dan saya rasa yang ni satu shout out yang menarik lah bagi saya lah. Baru sekian lama baru nak mention dalam dokumen ni. So far komen saya tentang dokumen ni sangat komprehensif berbanding yang dokumen-dokumen yang sebelumnya lah. Dia sentuh semua aspek dari kemiskinan, pemerdagangan manusia, warga negara, semua disentuh. Dan saya sarankan agar dokumen ni diperbincangkan, diperbahaskan, lebih ramai orang tahu, lebih ramai orang boleh buat refleksi tentang apa tujuan agama tu bagi peribadi mereka dan bagaimana mereka menjadikan agama tu sebagai satu alat yang boleh mendamaikan manusia, memberi kesenangan dan menjadikan neraka dunia ni kepada syurga dunia. Dan sudah tentu dialog antara agama tu memang kita tak boleh hentikan, sebab dalam konteks globalized, dunia yang lebih global ni, kita tak boleh berhenti setakat kelompok kita saja. Kita kena jangkau lebih banyak. Bahkan ateis, agnostik pun kita kena jangkau untuk berdialog dengan orang yang beragama. Okey, saya rasa saya sudahkan pembentangan saya dengan harapan bagai usaha dialog, usaha mencapai pemahaman agama itu dapat menemukan perdamaian universal yang dapat dinikmati oleh semua orang dalam hidup ini. Okey, sekian. Terima kasih kepada saudara Kelvin. Boleh bertepukan sikit kepada beliau. Terima kasih. Okey. Baik, saudara Kelvin. Sejam lebih Boleh Faham Boleh tangkap. Ya. Boleh ulang dalam Facebook. Okey, baik. Jadi saudara Kelvin telah membincangkan tentang human fraternity, dialog antara Pope dengan Sheikh Azhar Ahmad Taib. Ya. Jadi sebelum kita buka soalan, mungkin sikit rumusan daripada pemerhatian saya adalah penonton pun nanti boleh tanya soalan dekat live dengan di Facebook. Jadi pembicaraan saudara Kelvin mengandungi skeptism juga, skeptism, humanism, juga liberation theology Jadi semuanya bergumul. Ini adalah satu, kita kata, pandangan yang lain daripada pandangan seorang Kristian biasa. Kristian baru nak up, kira ada perubahan Jadi soalan-soalan tentang metafizika beliau tadi telah dilontarkan. Jadi ia terpulang kepada saudara-saudari sekalian untuk membincangkan atau menutup telinga. Kerana di akhirnya kita yang akan pulang dan menjawab. Ada kewujudan abadi itu ada atau tiada. Tapi yang pentingnya semua akan balik menjawab. Pandai-pandailah. Pandailah kau fikir. Jadi baik Kristian pun kena jawab, yang Islam pun kena jawab.
Yang tak percaya Tuhan pun kena jawab. Semua pun kena jawab. Pandai-pandai lah. Kan? Jadi sebab kita diberi masa oleh Tuhan ini ataupun oleh kewujudan ni sekejap saja. Paling lama Mahathir pun 90, tak tahulah kan, mungkin 100 tahun, mungkin 200 tahun lah. Tapi manusia jarang hidup selebih daripada itulah. Jadi kita ada masa yang sangat singkat untuk berfikir, bertegus lumus, mencari apa sebab kewujudan kita di sini. Kan? Apa maknanya kita dekat sini kan? Adakah sekadar hidup, menunggu mati, kerja makan saja? Kerja makan, makan kerja, kerja tidur. Jadi ini adalah tugas kita yang lahir sebagai manusia yang ada akal atau consciousness untuk fikir apa sebab kita ada kat sini. Jadi tanpa membuang masa, saya bagi jika ada persoalan. Belah kanan saya jika ada soalan mau tanya. Ada? Datang dari jauh ni. Ada soalan? Ada komen? Ada komen? Man, ada soalan? Komen? Menarik lah pasal interdialog kan. So, first kali tertarik tadi apa yang saudara cakap pasal kebenaran tu apa, kenapa kita ada dekat sini kan. So apa tu kebenaran. So untuk saya sendiri kebenaran yang absolute, kemutlakan tu ada, tapi manusia tak mampu untuk mencerap kebenaran tu sebab manusia sedar-sedar dah ada dekat sini, dekat dunia kita hidup. Kita tak pilih pun. Yalah, nak tangan yang macam mana, mata yang macam mana, wajah yang macam mana, hati. Yalah, mungkin semua kita tak tentukan apa-apa. Bukan setakat daripada ni je, bukan setakat daripada fizikal atau keturunan. Tapi agama yang ditentukan oleh persekitaran, dan ilham yang nak datang, minat, kemampuan diri, potensi diri kita sendiri pun tak tahu. Dan tahu-tahu kita dapat benda tu kan. So kalau untuk menjawab kebenaran tu apa, kalau daripada segi perspektif Islam tu sendiri, saya tak rasa, walaupun doktrin Islam tu dikatakan adalah agama yang benar, tapi dalam masa yang sama penganut-penganut Islam 5 kali sehari minta pada Tuhan. Setiap kali sembahyang berapa kali baca Al-Fatihah. Tunjukkanlah aku jalan yang lurus. Sebab kenapa kalau kita dah tahu kebenaran, kenapa kita nak kena minta jalan yang lurus? Kenapa kita nak tahu tentang jalan yang lurus ni apa? Sebab mungkin kalau balik tadi macam saudara cakap tentang kita manusia adalah sebahagian daripada binatang. Okay, kita ambil daripada konsep teologi, dan Tuhan tu ada dalam diri setiap manusia. Mungkin nak mencerap Tuhan Allah tu ada dalam manusia, nak mencerap yang mungkin firman Tuhan yang aku ni lagi dekat daripada urat leher kau sendiri. Tapi mungkin tu agak sukar nak menjelaskan, tapi dengan kehadiran sains, astrofiziks, astronomi, kita nampak yang matahari ni sebahagian daripada bintang. Matahari ni sendiri adalah bintang, dan bintang ni dihidupkan dalam nebula. Dalam Milky Way ni terlampau banyak galaksi, dan dalam galaksi ni ada bumi. Bumi kita tak terlalu dekat dengan matahari untuk jadi panas, dan tak terlalu jauh daripada matahari untuk membeku. Buatkan bumi ni boleh organisme yang ada dekat asteroid tu boleh hidup, survive lah. Mungkin hidup. Lepas tu kita sedar dan kita tengok apa semua benda ni, bintang ni apa semua kan. Sebab nak tak nak, kita adalah sebahagian daripada bintang tu sendiri. Kita adalah sebahagian daripada alam semesta. Iron, daripada gigi kita ada iron, zinc, molekul oksigen, udara ni apa semua. Ini semua tentang perihal bintang, tentang perihal alam semesta ada dekat dalam diri. Dan kita tak tahu apa kebenaran ni semua, dan tak layak untuk seorang manusia menyatakan yang diri dia memegang kebenaran yang mutlak, sebab kebenaran yang mutlak tu hanya satu kuasa yang organize seluruhnya, hanya milik dia sahaja kan. So apa yang kita mampu, kita hanya mampu menyaksikan, kita hanya mampu mencerah, kita hanya mampu
mendambakan kebesaran dia, mendambakan kehebatan segala penciptaan yang sangat tersusun dari sebesar-besarnya sehingga yang sekecil-kecilnya. Benda-benda ni sangat cantik kan. Dan kita diajarkan untuk menghargai semua. Dan sebab itu mungkin doktrin diktum Sufism adalah barang siapa yang mengenal dirinya maka akan mengenallah Tuhannya. Barang siapa yang mengenal Tuhannya maka binasalah sendirinya. Tapi buat saya tak masukkan tentang makam-makam tinggi langit jalan atas air ni, tak. Tapi yang paling simple ini adalah satu proses terapi mengenal diri apa. Kita bukan setakat nak mengenal bakat, kita mampu buat apa kelebihan kita, tapi kita mengenal ketamakan kita di mana. Sebab diktator-diktator yang berada dekat atas, yang mencengkam kemiskinan, yang buatkan orang miskin semakin miskin, orang kaya semakin kaya, terletak dekat hati, dan hati ni ada dalam hati setiap manusia. Dan sesiapa saja duduk pada kedudukan tu, bila dia tak tahu handle benda ni, dia tak membawa ajaran agama, dia tak membawa ajaran spiritual, macam mana nak menjaga hati, macam mana nak menjaga ketamakan, marah, dengki, apa semua, kita akan kalah. Mungkin pada dalam tradisi Buddha, dalam tradisi Hindu, kita akan menganggap dia ini adalah ilusi. Dalam tradisi Yahudi, Kristian, Islam, kita akan panggil dia bisikan syaitan. Dan kita nak menghindarkan daripada ni. Persoalannya bagaimana untuk menghindarkan daripada ni? Mungkin setiap agama ada jalan dia tersendiri. Puasa dengan bermuhasabah, bersembayang dengan satu bentuk disiplin yang mengajarkan manusia. Dan lepas itu, lepas diri ni sudah selesai dan datanglah untuk firman-firman yang untuk menyelesaikan masalah-masalah sosial. Contoh kita boleh ambil kalau dalam Quran sendiri, surah Al-Ma'un kan. Wahai Muhammad, tahukah engkau siapa orang yang mendustakan agama? Orang yang mendustakan agama adalah orang-orang yang menindas orang miskin dan tidak memberi, orang-orang yang menindas anak yatim dan tidak memberi orang miskin makan. Kalau itulah orang-orang yang mendustakan agama, maka celakalah bagi ahli-ahli sembahyang, yakni mereka yang tidak menyempurnakan sembahyangnya. Jadi apa kena-mengena ritual dengan memberi, dengan hal-hal yang material, memberi, membantu sosial, ini adalah benda-benda yang material kan. Apa kaitan dia? So daripada situ sendiri, memang kemampuan manusia adalah untuk saling membantu antara satu sama lain. Dan ini bukan tentang soal siapa yang mencipta bintang ni apa sendiri, tapi soal apa tenaga yang organize alam semesta ni beri kemampuan pada kesedaran manusia supaya dia gunakannya untuk ke arah kebaikan. Sebab itu komen saya. Sebab saya rasa kenapa antara agama Kristian, Buddha, Hindu, Islam sentiasa berbalas, sentiasa bergaduh, sebab kita sentiasa merasakan yang kita memegang satu kebenaran yang mutlak. Aku datang dengan kau, aku duduk berhadapan dengan kau, aku nak melontarkan kebenaran aku dan aku nak mendengar kebenaran kau, dan aku nak tengok kebenaran siapa yang lebih benar, supaya kalau kebenaran aku kalah, aku akan jadi kau, dan kalau kebenaran kau kalah, aku akan jadi aku. So itu salah satu peperangan kan. Kita nak cuba mendominasi, tapi kalau kita letakkan diri kita, setiap manusia bermuhasabah lah, refleksi, yang kita tak tahu apa-apa, yang kita tahu, kita cuma mendambakan kebesaran, kita cuma mendambakan kebenaran, dan kita akan datang sebagai kepercayaan yang berbeza untuk berdialog, untuk bertukar pendapat, sebab kita memerlukan orang yang tak sama dengan kita untuk develop diri kita sendiri. Bukan setakat orang yang bersetuju saja kan. Islam memerlukan etis, Islam memerlukan Kristian, Islam memerlukan Kristian, sama kita memerlukan orang yang berbeza dengan dia. Sebab masing-masing kita nak, akhirnya semua sendiri yang menanggung, akhirnya sendiri yang mati, sendiri yang masuk kubur, sendiri yang menjawab. So kita nak develop dalam ni secara bersama-sama, bukan mendevelop ego, tapi mendevelop penciptaan yang kita tak tahu apa ni sebenarnya. So, tu lah dia. Tu je lah komen saya. Panjang Ada yang nak komen tak? Ada? Oh, kira Kalvin boleh komen. Dia berbalik pada bagaimana agama tu difahamkan kepada seseorang tu sebenarnya. Sebab agama boleh jadi agama tu bersifat peribadi. Dia boleh jadi agama tu bersifat kemasyarakatan. Kalau aku tak boleh bawa orang yang tak seagama dengan aku jadi pengikut aku, sama dengan aku rasa aku gagal. Itu pun salah satu interpretasi.
Sebab dia ada kesedaran sedemikian rupa Sebab aku nak buat kebaikan, sebab aku nak orang lain merasa kebaikan yang aku buat. Dan dengan harapan yang orang yang menerima kebaikan aku tu sama-sama juga mendapat berkat, sama-sama boleh maju bersama. Mungkin di akhirat kelak. Dan ini pemahaman ni sebenarnya diajarkan dalam agama Samawi, memang diajarkan sedemikian. Kita berbuat baik sebab kita mengharapkan sesuatu daripada Tuhan. Aku buat baik, Tuhan akan balas aku kebaikan. Dan aku nak orang lain pun join aku untuk sama-sama berkongsi kebaikan. So no wonder lah, betul. Kenapa? Sebab itulah berlaku competition sebenarnya. Sebab ajaran tu serupa. Kristian, Islam, Yahudi dia agak tertutup sikit, tapi sekarang Yahudi sekarang dia boleh terima tau. Orang yang bukan Yahudi boleh jadi Yahudi. Macam mana? Dia melalui perkahwinan campur. Kosher tak kosher macam tu. Dalam Kristian pula pembaptisan. Dalam Islam pula kalimah syahadah macam tu. Bagaimana nak selesaikan masalah macam ni? Sebab competition ni memang sentiasa ada. Dan disebabkan competition ni, konflik tu akan berterusan. Sebab selagi kau tak join aku, kau tak selamat. Aku kena join kau, okay. And then satu lagi nak kena buktikan kebenaran. Bagi saya selama bertahun-tahun saya mengkaji agama. Kenapa saya dilahirkan memang saya dibaptis waktu bayi sebagai seorang Katolik. Saya tengah memikir tu agama saya, walaupun saya Katolik saya membesar sebagai dalam tradisi Katolik. Saya pernah terfikir juga nak tukar agama sebenarnya. Saya terfikir, ada satu masa saya terfikir saya nak jadi Islam. Ada satu masa saya terfikir saya nak jadi Hindu. Ada satu masa saya terfikir saya nak jadi Buddha. Sebab kenapa? Kenapa saya ada perasaan begitu? Sebab saya tertarik dengan ajaran-ajaran yang ada dekat dalam setiap agama ni. Tapi ujung-ujung kenapa saya masih lagi menjadi Katolik sampai sekarang? Sebab bagi saya sedar bahawa ilmu agama ni takkan pernah habis dibelajar. Jadi saya belajar, walaupun saya memang confident, memang saya tak habis belajar semua agama. Saya belajar, bagi saya apa yang saya belajar tu sedikit saja. Bahkan apa yang saya belajar dalam agama saya sendiri pun masih lagi sedikit lagi. Bagi saya masih lagi tak cukup. Tapi sementara kita menunggu waktu kematian, kita ada hidup nak kena go on tau. Kita kena fikir nak kena makan, kita fikir nak kena minum, kita fikir nak kena kerja. But at the same time, worth it tak? Berbaloi tak kita buat benda ni semua? Berbaloi tak sebenarnya? Pada masa sama nak selesaikan tuntutan agama lagi. Lepas tu nak terselesaikan tuntutan peribadi lagi. Lepas tu nak cari kebenaran lagi. Lepas tu sampai satu tahap saya fikir okeylah, mungkin saya berhenti selesa dengan pencarian saya. Sebaliknya saya lebih fokus kepada bagaimana saya nak jadikan pengalaman beragama saya ini lebih bermakna. Jadi saya fokuskan kepada orang lain. Saya fokuskan kepada masyarakat, saya fokuskan kepada isu-isu di mana apa saja ruang yang kita boleh bantu orang lain, kita bantu. Jadi saya melihat agama yang saya anut sekarang ni, sebagai seorang Katolik, saya menganut bukan sahaja untuk saya masuk syurga sebenarnya. Saya berfikir juga bagaimana saya nak melihat orang lain bukan sebagai entiti untuk saya convert. Walaupun secara pribadi saya seorang misionaris. Kalau diberi peluang untuk bercakap pasal Jesus, saya akan cakap 1 jam 2 jam pasal Jesus. Jesus tu siapa? Saya nak berkongsi kebaikan dia. Tapi pada masa yang sama, saya tidak boleh terperap dengan dogmatik yang bahawa saya kena convert juga orang. Kalau dulu saya berfikiran macam tu, tapi sekarang saya rasa, bagi saya, adakah benda tu berbaloi?
Bagi saya, setiap agama tu ada kebaikan dia sendiri. Dan saya melihat agama tu dia melengkapi antara satu sama lain. Dan saya percaya kebenaran tu memang mutlak. Dia tidak, tapi selagi kita hidup di dunia ni, dia akan jadi relatif. Relatif sebab pelbagai pertentangan fakta. Selagi kita konsentrate dalam pencarian kebenaran tu, kita akan terperap dengan pencarian kebenaran. Sampai kita mati pun kita takkan tahu apa kebenaran yang mutlak tu sebenarnya. Sebab kebenaran mutlak tu kita akan tahu kalau kebenaran universal dalam konteks agama tu, kita takkan tahu sekarang. Kita akan tahu mungkin lepas kita mati baru kita tahu. Tapi kita kena fokuskan pada sekarang, dunia kita sekarang. Apa yang kita boleh buat dalam tempoh hayat kita hidup ni, apa yang kita boleh buat? Apa benda yang kita boleh sumbangkan kepada orang lain? Bagaimana kita nak tolong orang lain? Sebab bagi saya kan, hidup ni terlampau remeh lah. Kalau kita memikirkan hanya untuk diri kita sendiri. Memang semua orang pun ada penderitaan dia, semua orang ada struggle dia, semua orang ada masalah dia. Tapi kita kena pergi jauh lah daripada persoalan peribadi kita. Ada masa peribadi, ada masa kita jangkau orang. Jadi kita tanya pada diri, adakah kita nak menjadi solusi atau kita nak menjadi masalah? Sebab agama setakat ni dilihat memang bermasalah. Sebab kita semua saling compete, kita saling orang kata bersaing antara satu sama lain. Nak mengconvert satu sama lain. Tapi sebab tu saya lebih cenderung kepada pendekatan dialog. Kita berkongsi apa saja perbezaan, apa saja persamaan yang kita ada, dan kita juga berfikir juga macam mana nak selesaikan masalah. Instead of kita stuck dengan persoalan metafizik, persoalan teologi, kita kena fikir juga persoalan apa kata marhain lah, persoalan yang rakyat di bawah lah, persoalan kelas macam tu, persoalan ekonomi. Dan saya rasa sedih lah sebab dalam institusi agama saya lihat masih jauh lah. Kita masih stuck dengan individu, syurga dan neraka. Kita masih stuck dengan syurga dan neraka. Kita tak go beyond daripada, kita tak fikir bagaimana nak menjadikan dunia ni tempat yang lebih baik. Bagaimana kita nak kurangkan neraka dunia ni sebenarnya. Saya rasa sedih sebab agama dapat kumpulkan banyak masa tau. Gereja, masjid, beribu-ribu orang datang. Tapi bila masa kubah, apa yang dikubahkan oleh imam, apa yang dikubahkan oleh padri? Persoalan masuk syurga, masuk neraka. Bagi saya, kita kena move beyond daripada itulah. Sebab selagi kita stuck dengan kepompong agama bersifat peribadi, syurga neraka, kita akan jadi selfish. Kita akan menjadi lebih, orang kata, tertutup. Sebab tu saya sangat suka dengan idea teologi pembebasan. Sebab teologi tu daripada bawah ke atas, bukan daripada atas ke bawah. Tapi teologi yang baik akan mendorong manusia tu menjadikan dunia tu lebih baik. Teologi yang kurang baik, teologi tak ada yang jahat bagi saya. Even teologi pun boleh jadi teologi kelapa. Macam-macam teologi kita ada. So kalau teologi bunuh orang tu memang tak boleh lah. Yang itu memang akan membawa kebinasaan lah. Memang boleh jadi juga. Teologi itu kena ada unsur nak bunuh orang sebab Tuhan hanya pilih golongan ini saja. Itu saya rasa teologi macam tu kena hentikan lah. Dulu pernah ada teologi macam tu. Perang salib sebagai contoh. Kita tawan Jerusalem, bagi balik kat Kristian. Itu dia guna teologi itulah, teologi bunuh orang lah. Teologi kill orang yang tak sependapat semua kan. Dan itulah macam saya nak jawab balik persoalan saudara lah. Macam dia berbalik pada individu, institusi, kena ada reformasi jugalah. Reformasi tu bukan setakat daripada peribadi tapi daripada institusi itu sendiri.
Sebab tu kadang-kadang kalau kita terkongkong dengan institusi pun, institusi tu akan membuatkan masyarakat tu, pola pemikiran masyarakat tu akan jadi lebih lebih terkongkong, lebih terperap, yang lebih mementingkan diri. Itulah persoalan. Baik, saya bagi kepada belah kiri kita ya, jika ada soalan. Macam banyak soalan ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya pertama sekali saya ucapkan syabas pada saudara Calvin dengan pembentangan tentang dialog antara agama, sangat menarik. Walaupun boleh dikatakan agak kontroversi kalau kita lihat dalam konteks Malaysia ni kan, di mana realitinya macam saudara Calvin sebut, dialog tu boleh katakan hampir tiada antara agama kan, memahami dan menghormati agama yang selain daripada agama kita. Okey, first kali saya nak kongsi ini ayat daripada Al-Quran. Saya baca terjemahan dia Ini surah Al-Hajj ayat 39 dan ayat 40. Diizinkan berperang bagi orang-orang yang diperangi, kerana sesungguhnya mereka dizalimi, dan sungguh Allah Maha Kuasa menolong mereka itu. Ayat yang ke-40, iaitu orang-orang yang diusir dari kampung halamannya tanpa alasan yang benar, hanya kerana mereka berkata, Tuhan kami ialah Allah. Seandainya Allah tidak menolak keganasan sebagian manusia dengan sebahagian yang lain, tentu telah dirobohkan biara-biara Nasrani, gereja-gereja, rumah-rumah ibadah orang Yahudi dan masjid-masjid yang di dalamnya banyak disebut nama Allah. Allah pasti akan menolong orang yang menolong agamanya. Sungguhnya Allah Maha Kuat dan Maha Perkasa. Kalau kita tengok ayat ni, mungkin ada agamawan yang boleh ada pandangan dia sendiri, tapi saya melihat bahawa dalam ayat ni kita dah boleh buat kesimpulan bahawa Quran sendiri mengajar menghormati agama lain. Dan Allah sendiri mengiktiraf bahawa rumah-rumah ibadah agama Samawi ini, walaupun Quran ni datang kemudian, masih lagi mengiktiraf rumah-rumah ibadah agama Samawi yang lain adalah rumah-rumah Allah juga. Jadi kat sini antara titik pertemuan yang kita boleh dijadikan persamaan antara agama-agama. Okey, yang kedua saya komen tentang pluralisme. Pluralisme mungkin yang saya faham tentang yang kesepakati oleh dua tokoh agama, mungkin dari segi dalam bentuk aplikasi, bentuk hubungan. Masalah yang besar antara agama, agama lain saya tak berani nak komen. Tapi dalam agama Islam ni, kalau kita lihat, kenapa macam saudara Calvin cerita tentang agama ni agama peribadi, agama individu. Padahal dalam agama Islam ditekankan dua hal. Pertama, hubungan dengan Tuhan. Okey. Yang kedua, hubungan dengan manusia. Manusia ni tak kira manusia. Tapi masalah hubungan dengan manusia ni jarang agamawan menitik beratkan tentang benda ni. Bagaimana Nabi sendiri cakap, kalau konteks dalam Muslim sendiri, tidak beriman seorang itu kecuali apabila dia menyintai diri saudaranya seperti dia menyintai diri kita sendiri kan. Kemudian Sayyidina Ali pun ada sebut bahawa sama ada kau bersaudara dalam agama ataupun kau bersaudara dalam kemanusiaan. Jadi konteks yang saya nampak pluralisme yang disebutkan dalam buku ni lebih kepada bentuk hubungan menghormati agama-agama lain. Mungkin akidah tak mungkin. Tapi dalam bentuk menghormati, menjadikan dunia ni lebih damai, lebih aman, itu perlu dipandang dengan serius lah. Kalau kita tengok Nabi sendiri dia kata, aku ni diutuskan untuk memberi rahmat ke sekalian alam, bukan hanya orang Islam. Tak, maknanya sekalian alam. Tapi kenapa dalam Nabi tidak pernah paksa orang lain untuk masuk agama Islam? Jadi
ada benda yang boleh kita perbincangkan dengan lebih luas. Adakah apa ni, saya nak cakap tapi maksud saya tu, Islam sendiri apa ni, dalam dia punya nas-nas dia sendiri menunjukkan bahawa kita perlu menghormati agama lain, kan. Kalau nak sebutkan tentang kafir pun, ada yang mengatakan kafir ni kafir zimmi dan kafir harbi, kan. Tapi kalau nak tengok konteks kafir ni sebenarnya, seperti yang saudara Kelvin sebut, kafir ni orang yang mengetahui kebenaran, kemudian dia menolak. Bukan orang yang tak tahu. Orang yang tak tahu kebenaran. Jadi kafir tu yang saya faham adalah orang-orang yang tahu bahawa benda ni Islam ni benar. Jadi sebenarnya konteks kafir ni pun perlu diperbahaskan lagi. Sebab ada pandangan-pandangan ulama pun dia bagikan kepada dua. Dia panggil kafir dan panggil non-muslim. Jadi dua ni berbeza. Jadi saya rasa itu je kot saya punya komen. Mungkin saudara Kelvin nak tambah ke apa? Okey, saya nak bacakan balik petikan berkaitan dengan pluralisme ni. Kebebasan adalah hak setiap orang. Setiap individu menikmati kebebasan berkeyakinan, berfikir, berekspresi dan bertindak. Pluralisme dan keragaman agama, warna kulit, jenis kelamin, ras dan bahasa dikehendaki oleh Allah dalam hikmatnya yang dengannya ia menciptakan manusia. Dari sumber hikmat ilahi inilah berasal hak kebebasan berkeyakinan dan kebebasan untuk berbeza. Oleh kerana itu, kenyataan bahawa orang dipaksakan untuk mengikuti agama atau budaya tertentu harus ditolak. Seperti juga memaksakan suatu cara hidup budaya yang tidak diterima orang lain. Okey, bagi saya lihat ni sebagai satu perkara yang positif dalam dokumen ni. Di mana seseorang yang lahir dalam agama tertentu, dia tidak semestinya akan kekal dalam agama tu sampai dia mati sebenarnya. Dia boleh pilih agama apa yang dia nak, kebenaran apa yang dia inginkan. Tapi masalahnya sekarang, bila kerajaan agamawan memaksakan, dan untuk Imam Besar Al-Azhar sign dokumen ni, saya rasa ini satu perkara yang agak berisiko dalam banyak-banyak negara Islam. Kebebasan beragama tu hanya untuk orang bukan Islam. Bagaimana dengan orang Islam? Adakah mereka bebas untuk murtad atau tak? Ini saya setiap kali saya jumpa agamawan Islam, saya memang tanya soalan ni. Ada setengah mereka jawab. Mereka jawab dengan nas, dengan dalil. Ada setengah daripada mereka jawab dengan falsafah. Dan ada setengah mereka tak nak jawab soalan ni. Mereka mengelak daripada jawab soalan ni. Sebab kalau dalam Kristian, Jesus sebenarnya tak paksa pengikut dia setia dengan dia. Yang setia akan berjuang sampai akhir lah. Jadi tidak ada yang setia akan dapat habuan dia. Yang tak setia akan rugilah. Mereka akan hilang lah. Mereka akan hilang, tak diselamatkan lah. Itu masalah mereka lah. Jadi bagaimana saya sebagai seorang non-Muslim, sebagai seorang Kristian, saya melihat, saya sangat prihatin, saya melihat pengalaman peribadi saya melihat segelintir orang Melayu Islam yang lahirnya Melayu Islam tapi mereka terpaksa hidup sebagai Melayu Islam. Begitu juga dengan orang-orang di Timur Tengah. Saya pernah jumpa orang Timur Tengah beragama Kristian. Mereka lahir Kristian, okey. Tapi mereka juga, semasa pengalaman saya pergi di Poland, masa Hari Belia Sedunia, ada juga di kalangan mereka adalah convert daripada Muslim kepada Kristian. Mereka convert, tapi mereka join dalam grup peziarah itulah. Tapi mereka kena lindung sebab takut keselamatan mereka terancam. Kalau kok orang tahu orang ni murtad, memang habis dia kena. Sampai macam tu sekali. Jadi itu saya tengok dalam konteks dunia Islam, bagaimana mereka nak reconcile semada dogmatik lah. Sekali lagi saya tekan masalah ni. Saya rasa ni masalah dogmatik. Mungkin dalam teks, mungkin dalam naratif.
Sebab saya pernah teringat Ustaz Wanji cakap ni, saya pernah tengok video dia kata Nabi tak pernah bunuh orang murtad, betul ke? Itu saya ingatkan balik. Betul ke dia tak pernah bunuh? Sebab hukuman murtad ni datang kemudian. Itu perbahasan dia. Itulah, saya harap mungkin kalau ada yang tahu perbahasan macam ni boleh share kan. Saudara ada soalan, pandangan? Ada? Bang, bro? Soalan. Man, last? Hah? Okey, saya hari ni moderator je. Saya selalu cakap banyak sangat. Hari ni saya cakap sikit je. Jadi, saya bagi pada saudara Kelvin untuk buat kesimpulan. Kemudian selepas tu jika mungkin diskusi selepas diskusi ya. Untuk ni kita bagi saudara bagi kesimpulan. Penonton, saya masih bagi masa lagi. Lepas saudara Kelvin ni bagi kesimpulan, kalau soalan boleh, kalau tak kita sadaqallahul azim lah. Okey. Okey, apa yang ingin saya simpulkan daripada dokumen ni, ini adalah satu dokumen yang saya anggap sangat positif daripada Al-Azhar, daripada Vatican, satu dokumen yang positif. Di mana deklarasi aman pun saya rasa tak sentuh banyak. Saya baca deklarasi aman tak banyak disentuh. Yang ni sangat banyak, dia sentuh hampir semua. Dia sebut pasal penindasan, dia sebut pasal kemiskinan. Bagi saya membayangkan dua agama terbesar dunia ni kalau bergabung, bekerjasama dalam selesaikan masalah-masalah dunia, impact dia sangat besar. Dan bagi saya tidak akan ada kemiskinan, tidak akan ada penindasan Tapi masalahnya kenapa dua agama ni masih lagi bertelagah? Di Afrika, di Asia, banyak Islam Kristian masih belum dapat hidup aman damai. Disebabkan tafsiran lah. Saya melihat sebagai masalah dia tafsiran. Bagaimana konsep beragama tu pada individu tu sendiri. Dan bagaimana agamawan memainkan peranan mereka. Sebab kalau mereka dapat mobilize dua agama ni, saya rasa agama lain pun akan join sekali. Dan 7 bilion umat manusia tu akan boleh buat impact yang sangat besar pada alam sekitar, pada masyarakat secara umumnya. Dan again lah, macam bread and butter issue lah. Agama masih lagi struggle nak selesaikan isu bread and butter. Sebab kenapa? Sebab kita tak praktikkan nilai yang we don't walk the talk. Kita ajar untuk bela orang miskin, tapi kita tak buat. Sebaliknya kita kayakan agamawan. Bayar ceramah ribu-ribu macam tu. So itu pun masalah. Agamawan pun memang perlu diberi makan lah. Tapi memang kita kena bagi dia makan lah. Tapi agama tu sendiri sepatutnya mendorong pengikut-pengikut dia untuk menyumbang lebih kepada masyarakat dengan nilai-nilai agama yang dah mereka diajarkan lah. Jadi macam yang saya cakap lah, kita jangan fikir nak masuk syurga akhirat tapi kita kena jadikan dunia ni syurga juga. Sementara kita hidup pun dunia ni dah neraka tapi cubalah untuk jadikan dunia ni syurga lah. Dan harapan saya teruskan setiap daripada kita teruskan mencari kebenaran dalam diri kita masing-masing. Kita cari pada masa yang sama, kita ingatlah orang-orang di sekeliling kita, ingatlah orang-orang yang susah, ingatlah orang-orang yang kita tak pandang langsung dalam hidup kita. Itu harapan saya lah. Siap. Okey, beri tepukan kepada saudara Kelvin. Terima kasih kepada beliau. Penonton nampak ada soalan, saya rumuskan tadi dah rumuskan ni, rumus untuk habis lah. Ini adalah pengembaraan spiritual saudara Kelvin Jadi, dan ini juga adalah julung-julung kali. Kita pernah buat juga sebelum ni, ada orang Kristian pun pernah bentang juga. Tapi ini saya rasa lain dan teruskan. Moga
kita akan sentiasa menambahkan ilmu kita dan pengalaman, pengamatan, pembacaan kita untuk menjadi sesuatu yang berguna sebelum kita hilang di dunia selama-lamanya. Assalamualaikum dan selamat malam.